berita ini dipetik daripada Sinar Harian, IPO. Kedudukan Perikatan Nasional PN dalam pentadbiran Kerajaan Negeri Perak masih kekal. Tetua Usaha PN Perak, Datuk Zainul Fadzi Paharudin berkata, tindakan perubahan berlaku dan pihaknya akan menuntut pertimbangan serta keputusan kepimpinan tertinggi PN untuk fokus dalam memberikan perkhidmatan terbaik kepada rakyat. Menurut beliau, tumpuan harus diberikan sepenuhnya untuk mengurus permasalahan pandemik yang melanda negara ketika ini, khususnya membantu rakyat yang terkesan. Berkenaan kedudukan PN Perak dalam kerajaan negeri, ia masih kekal sama. Sebagai pemimpin adalah wajib untuk kita meletakkan kepentingan rakyat di tempat yang tertinggi mendahului kehendak dan keperluan politik, katanya dalam satu kenyataan di sini pada Kamis.